Saya nak interview sikit boleh? Apa perasaan untuk hadapi tournament hari ini dan besok? Untuk saya lah, agak sedikit nervous, tapi dengan semangat yang kita bawa daripada rumah dan bawa ke sini, semua training yang kita telah prepare sebelum ni, harapkan kejayaan akan datang untuk kita. So, apa persiapan korang untuk tournament hari ini dan besok? Kami dah training seberapa banyak tactical yang telah diajar oleh coach, and saya yakin insyaAllah akan ada rezeki untuk kita. Kami sememangnya memang nak berjaya lah, memang nak menang, bawa nama Boyfriend dan Boyz2S ke pesara dunia. Pesara dunia eh? Yeah. Hai macam, okay. Okay, itu je lah daripada Dan. Okay, good luck untuk hari ni. That's all lah. Eh.